kerajaan seolah-olah mengiktiraf apabila abu ini dibenarkan disebar di ditabur di banjaran titik wangsa sekarang saya menjemput yang berhormat pendang sila terima kasih yang berhormat ngusi saya terus kepada butiran Tiran 100 pengurusan am saya bersetuju dasar pertahanan negara 2010 diperhalusi semula agar bertepatan dengan cabaran geopolitik semasa terutama di rantau ini. Saya juga mengalu-alukan pembentangan kertas putih pertahanan untuk dibentangkan di parlimen namun tahap kerahsiaan dan maklumat strategik negara tidak boleh dikompromi. Saya sebut tadi kepada menteri pertahanan benda yang rahsia kena rahsia. Kementerian perlu berwaspada akan cubaan memperlekeh aset ketenteraan negara seperti mana yang pernah dilakukan sebelum ini melihat kepada situasi semasa yang berlaku akhir-akhir ini seperti cubaan menulis semula sejarah mengiktiraf Malayan People Anti-Japanese Army sebagai pejuang kemerdekaan menghilang menghina jalur gemilang mencemuh kedudukan raja-raja Melayu dan membawa pulang Abu Chimping adalah satu rencana tertentu untuk menghidupkan semula komunisme di Malaysia saya ingin bertanya isu membawa semula Abu Chimping ini keputusan kabinet atau tidak jadi orang-orang Cina, Tiongkok jangan kasar kecil hati. Kebetulan yang menyambut abu ni kebanyakan orang Cina. Yang di luar sana mas banyak yang tidak bersetuju dengan ideologi komunis ini. Ideologi sosialisnya ada di sana tapi kebetulan yang bawa balik ni adalah orang Cina. Jangan kecil hati, jangan ambil hati sebab ramai yang tidak bersetuju dengan kaedah ini. Cuma kebetulan saja. Seterusnya melihat yang kepada Muhammad. situasi ini mudah pada... sikit saja. Kalau eh, silakan. Sila. Ya, sila. Kabinet ketika kerajaan yang lama pada tahun 2014 telah membuat keputusan bahawa abu mayat atau mayat itu tidak dibawa. Ini keputusan kabinet. Dan uh, kita tidak tahu apakah keputusan kabinet dalam kerajaan sekarang. Yang penting 10,000 orang meninggal ketika chimping jadi ketua pengganas. Berapa ramai tentera, polis yang meninggal, berapa ramai yang menjadi balu, berapa ramai yang menjadi anak yatim, berapa ramai rakyat Malaysia lagi yang dimangsakan. Adakah yang memang setuju? Ya. Satu lagi, seolah-olah. Terima kasih Abang Datuk. Uh, sambung. Uh, masuk dalam ucapan saya. Cuma kita pun macam kerjaan seolah-olah mengiktiraf apabila abu ini dibenarkan disebar di ditabur di Banjaran Titik Wangsa seolah-olah memang komunis dulu ini terlibat di dalam hutan menyerang Aska-askar kita yang banyak terbunuh Yang menjaga keselamatan negara Selepas kita menjadi sebuah negara yang berdaulat Seterusnya berdasarkan situasi tersebut Maka saya menggesa konsep HANRUH Iaitu pertahanan menyeluruh Sentiasa diperkemaskan dan diperingatkan kepada masyarakat awam Lima komponen yang terdapat dalam, dalam HANRUH ini Perlu dipastikan H-A-N-R-U-H Perlu dipastikan berada dalam tahap kesiapsagaan yang tinggi Saya berharap konsep uh, uh, saya berharap konsep Han Roof ini akan terus diterjemahkan dan diwar-warkan kepada rakyat terutama yang melibatkan komponen keutuhan psikologi, keutuhan ekonomi, keutuhan perpaduan masyarakat. Yang ini penting. Jadi selain daripada itu tak saya tak melihat kebelakangan ini yang berhormat menteri dan timbalan menteri banyak memperihal mengenai Malaysia Future Force. Apa boleh saya tak ada masa. Saya tak ada masa. saya minta kalau kalau tambah masa saya saya bagi. Ha saya sebab saya ada banyak ni nak cakap ni. Kalau saya tanya satu soalan saja. Yang ini. menteri dan timbal menteri banyak memperihalkan mengenai Future Force. Selain daripada penambahbaikan aset dan strategi ketenteraan, saya juga minta agar kementerian bekerjasama dengan Majlis Keselamatan Negara dan Cyber Security Kementerian Komunikasi dan Multimedia untuk memerangi ancaman jenayah cyber yang semakin agresif di negara ini. Ia bukan hanya online scammer. Ini melibatkan juga duit poket rakyat sahaja. Bahkan ia mungkin juga akan meresap kepada sistem komunikasi, rangkaian pengangkutan dan sistem kewangan negara. Seterusnya saya ingin bertanya mengenai muzium tentera darat yang terletak di Kem Sri Rusa. Saya difahamkan ia adalah muzium tentera yang terbesar di Malaysia Dan setanding dengan muzium tentera di luar negara Dari aspek bahan dan infrastruktur yang terdapat di muzium tersebut Saya ingin bertanya kepada pihak kementerian Berapakah peruntukan yang akan disalurkan Untuk muzium tentera darat bagi tahun 2020 Berapa ramai kekerapan pengunjung bagi satu-satu masa Dan sejauh mana promosi dijalankan Untuk menarik lebih ramai rakyat hadir ke muzium ini Satu perkara terakhir bagi puteran ini ialah mengenai ko angkatan agama tentera kagat saya mengucapkan tahniah ke atas kagat kerana telah melancarkan buku bertajuk akhlak ketenteraan kepada seluruh angkatan tentera Malaysia baru-baru ini sebelum ini saya difahamkan pihak kagat telah bekerjasama dengan pensyarah UKM untuk menerbitkan hadis-hadis berkaitan peperangan ketika zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu usaha yang terpuji dan selari dan dengan aspirasi ketenteraan yang berjuang mempertahankan kedaulatan agama bangsa dan negara dalam butiran 20300 pertahanan maritim saya pihak saya bagi pihak SPRM minta pihak SPRM segera menyiasat dan memutuskan isu mengenai projek pembinaan 6 buah kapal littoral combat ship LCS yang gagal diserahkan pada 1 April 2019 yang lalu saya ingin bertanya Apakah pihak kementerian meluluskan permohonan tambahan peruntukan sebanyak 1.4 bilion kepada Boston Naval Shipyard Sdn Berhad atau BNS sekiranya ia telah dibayar bila pula dijangka LCS1 akan diserahkan kepada kementerian Seterusnya apakah keputusan kementerian terhadap cadangan untuk menubuhkan markas wilayah laut 4 Mawila 4 di Sarawak penubuhan mawila 4 bertujuan untuk melakukan rondaan di perairan serawak khususnya di bintulu seperti mana yang telah sedia ada di sandakan dan kota kinabalu sekiranya bersetuju adakah ia telah dimasukkan dalam peruntukan bagi tahun 2020 di mana cadangan operasi lokasi mawila 4 sekiranya ia diluluskan seterusnya berkenaan dengan peruntukan 20400 pertahanan udara saya ingin mendapat penjelasan mengenai satu plan rancangan pembangunan keupayaan tentera udara di Raja Malaysia 2055 atau CAP 55. Saya ingin bertanya adakah CAP 55 ini telah siap sepenuhnya? Jika ya, bilakah ia akan mula dilaksanakan agar TUDM menjadi sebuah ketumbukan yang hebat bagi menjaga kedaulatan dan kepentingan negara? Selain daripada keupayaan Pengupayaan tentera saya difahamkan TDM sedang dalam perancangan menilai penilaian beberapa aset baru. Adakah kementerian bercadang untuk menggantikan beberapa aset pesawat Nuri FA18D Hornet dan BAE Hawk 108 stroke 208? Adakah kementerian sudah mula membuat proses perolehan untuk membeli beberapa pesawat tanpa memandu UAV dan pesawat rondaan maritime MPA? Apakah nasihat daripada peguam negara berhubung, berhubung isu pembelian enam buah helikopter, helikopter tempur ringan yang masih belum diperolehi sejak 2017. Apakah option yang akan diambil oleh kementerian untuk menangani masalah perolehan ini? Sekian terima kasih Yang Utama ya. Ngusi. Terima kasih Yang Muhammad.